one more time. Yokohama! Alright, that's more like it. A very good evening, Assalamu Alaikum, yeah? And welcome to Heritage Expo in conjunction with Yokohama and Olina 2014. Okay, my name is Jaimy. That is my normal name, like everyday name. My mother called me Jaimy. My father called me Jaimy. But tonight is an exceptional night. I don't want you to call me Jaimy. I want you to call me Saya. Boleh, ya? Boleh ke tidak? Okay, let's go. Lepas tu, you jalan sepan sini, you buat bangra. Eh, break dance boleh. Apa pun boleh. Ampun Tuhanku, agar majlis pada malam ini diberkati dan dirahmati, majlis dimurni dan diimarahkan lagi dengan bacaan doa. Dijemput Al-Fadil Ustaz Ahmad Mursyidi Ahmad Mukhtar dari Great Eastern Takaful Berhad bagi memimpin bacaan doa.